Anugerah selawat mengisi jiwa Melayu, kurnia kasih di jiwa rindu, kasihkan Nabi Maulid bertamu. Berkat selawat negeri berdaulat, tiadalah gusar anak Melayu hidup dipayungi sultan, didakap cahaya lembut kenabian, tanpa jemu leluhur para sultan dengan kasih, meraih tangan sekalian anak negeri, menuntun mereka menjabat tangan mulia baginda Rasulullah di majlis maulidnya Nabi. Tidak pernah remeh segalanya yang berkaitan baginda. Amalan membaca maulid Nabi adalah pusaka peninggalan para sufi yang wali. Merekalah pelita zaman, tunggak dunia, kekasih ilahi. Hatinya terbang di alam tinggi, sedang jasadnya melayani umat di muka bumi. Alam Melayu sedari dulu tidak pernah sunyi daripada majlis maulid Nabi. Saban minggu bersilih ganti malam Jumaat dan malam Isnin dengan syaraful anamnya, berzanji dibaai burdah dan dadailul khairat. Tidak saja ia dibaca di madrasah-madrasah, di zawiyah-zawiyah tarikah, malah sering mengisi ruang istana-istana Raja Melayu. Datanglah apapun gejala yang menggoncang negeri, jiwa Melayu saat itu tetap butuh tenang merencana, terus gigih berjuang. Yang demikian menggambarkan pergantungan teguh manusia Melayu kepada Tuhan melalui kasihnya terhadap baginda Nabi. Itulah buah didikan para masyaikh sufi yang membekas pada jiwa Melayu. Alam Melayu bersyukur dan gembira dengan kehadiran baginda Rasulullah. Setiap perjalanan pergi rupanya adalah perjalanan kembali, bagai sirih pulang ke gagang. Kemana perginya amalan mulia ini kalau tidak kembali ke halaman mulanya? Kemeriahan maulid Kesultanan Melayu Melaka. Kesultanan Melayu Melaka silam pernah gemilang dengan khazanah ilmu dan harta. Bahkan Melaka juga pernah makmur dengan kurnia cinta. Adapun Sultan Mansur Shah begitu girang dan bersukacita tak kala didatangi maulud Nabi. Baginda berpakaian serba putih sebagai penanda cinta kasih empunya diri kepada baginda Muhammad dan akhirul zaman. Begitu juga kegembiraan Sultan Muzaffar Shah apabila didatangi maulud Nabi. Mengenai ia pakaian istimewa dan dipelawa sekalian rakyat jelata hadir ke istana, disajikan makan dan minum. Baginda menangisi kerinduan dengan alunan syair memuji-muji baginda Muhammad dan akhirul zaman. Maulid Nabi sempena pembukaan istana Pulau Indra Sakti Tuanku Sultan Iskandar Zulkarnain, Sultan Perak yang ke-15. Maka berhimpunlah segala raja-raja dan orang besar-besar dan raja bendahara dan segala raja-raja, bentara hulu balang rakyat sekaliannya. Maka segala imam khatib dan lebay dan segala fakir darius miskin pun sekaliannya datang menghadap baginda ke Pulau Indra Sakti kerana baginda hendak maulud itu. Maka kepada 12 hari bulan Rabiul Awal, baginda pun mauludlah di dalam mahligai itu. Pada segenap tingkat mahligai itu tempat orang membaca maulud itu dan berzikir. Maka terlalulah riuh rendah gegak gembita bunyinya di dalam mahligai itu. Orang membaca selawat Nabi SAW dan zikrullah dan balik nasib dan selawat berbagai ragam bunyinya. Setelah sudah orang membaca maulid itu, maka sekaliannya pun masuklah menghadap menjunjung duli yang maha mulia. Maka oleh Sultan Iskandar sekaliannya yang masuk menghadap menjunjung duli itu, semuanya dikunai sedekah rial. Maka beberapa ratus rial baginda disedekahkan hari itu, tiadalah terhisap banyaknya. Setelah sudah ratalah menerima sedekah itu, maka diangkat oranglah hidangan arwah junjungan nasi kabuli. Maka beberapa ratus hidangannya. Setelah sudah makan nasi, diangkat oranglah pula segala penganan juadah berbagai-bagai jenis dan rasanya, berpuluh-puluh kali angkat. Kurnia melimpah berkah maulid. Berkahnya maulid pula limpah melimpah, menumpah segala bentuk kerahmatan dan kebaikan ilahi pada sekalian umat. Tidak ada sifil logika di dalam mengukur keberkahan majlis maulid Nabi. Cukuplah kita akur dan sedar betapa Allah itu maha pengasih, maha penyayang, maha berkuasa lagi maha mengutuk. Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala berkata, barang siapa yang mengumpulkan saudara-saudaranya untuk mengadakan maulid Nabi, kemudian menyediakan makanan dan tempat serta melakukan kebaikan untuk mereka, dan dia menjadi sebab atas dibacakannya maulid Nabi, maka Allah akan membangkitkan dia bersama-sama golongan siddiqin, syuhada dan salihin. Dia akan dimasukkan ke dalam Jannatun Na'im. Kurnia melimpah berkah maulid. Imam Jalaluddin As-Suyuti berkata, tidak ada rumah, masjid atau tempat yang di dalamnya dibacakan maulid Nabi, melainkan malaikat akan mengelilingi rumah, masjid atau tempat itu
Mereka akan meminta keampunan untuk penghuninya, dan Allah akan melimpahkan rahmat dan keredaannya kepada mereka. Tidak ada seorang Muslim pun yang dibacakan di dalam rumahnya pembacaan maulid Nabi, melainkan Allah menghilangkan kelaparan, wabak penyakit, kebakaran, tenggelam, bencana, malapetaka, kebencian, hasad, keburukan makhluk dari penghuni rumah itu.